Usually I make a wee song, so here go a wee song. Usually I make a wee song, so here go a wee song. Just give me a quiet place and let me roll my weed. Well, ain't nobody in my business, don't nobody gotta know. Let all your conscience go and blow it by the O. I'm here but my mind's gone. And it's getting hard to see you cause my eyes low. Nama lagi ya? Kita still blazing, no I'm with me, just facing. I remember days when I could only smoke on occasions. I couldn't wait to go and cop from random. Rolling blunts of 50, stuck in my mom's basement. Had drove for sale, but now gila babi. Okay, hari ni kita orang baru je beli ulat ni. Satu 40 sen ni. Selalu kalau dekat town, singgit satu. Ulat sagu nama dia. Dani nak makan dia katanya. Aku nak makan. Memang tak sedap. Cara nak makan dia, ada certain orang makan ni gitu ke. Kita goreng je malam ni. Malam ni, dia orang kata kalau nak kasi elok sikit rasa ni, goreng lah. Jangan dini. Goreng dulu, lepas tu baru makan. Tapi nanti dia goreng tu, dia kembung lah. Tapi. Nen, kau beli apa ni? Satu lagi beli apa? Perik kering. Apa nama? Pulut kering. Ambil kuasa. Ada pulut lah dalam dia? Haa, dalam pulut. Kalau kat sana kan, perut kering ni jadi macam Apa nama plan yang terancam lah. Haa, kat sini perut kering ni buat makanan sini je lah. Menggantikan kepada pulut yang selalu elok. Kita beli madu asli. Madu kampung tu RM14 je. Bagian je apa? Macam tua aku tengok. Kalau nak tua pun boleh datang kat sini, ada jual. RM17 je. Sekejap. Tak ambil terus.